Alhamdulillahirrabbilalamin. Alhamdulillah kita dapat berjumpa lagi. Tuan-tuan masih lagi bersama kami. Saya mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila orang sebut menghadapi ujian, kalau orang menghadapi ujian, menerima ujian, apakah yang sering kita katakan? Kita akan pegang dia, kita kata sabar. Kalau saya menghadapi ujian, orang akan kata pada saya, sabar bro, sabar bro. InsyaAllah Tuhan bagi ujian ni pada orang yang mampu menghadapinya. Dan kita akan pujuklah dengan kata-kata. Dan bagi penerima seperti saya yang menerima ujian, menerima pujukan tersebut, apa nak dikata? Diam je lah. Kan? Kita redha lah. Itulah suasana menghadapi ujian. Tetapi satu perkara yang menarik lah. Saya tidak pernah, saya rasa lah, dalam kehidupan saya menghadapi suatu ujian yang sangat besar sehingga tidak tertanggung oleh saya. Saya rasa begitu. Dan sangat menarik juga, ada orang yang menyatakan pada saya, Prof, saya tidak pernah menghadapi ujian. Hidup saya ni okey-okey saja, tak pernah menghadapi ujian. Beres semuanya. Ya Allah, subhanallah. Okeylah saya terima pada masa tersebut. Tetapi pada awal tahun 2011, daerah Segamat telah ditimpa bencana banjir besar. Dan pada hari tersebut saya masih lagi ingat, pada sebelah petangnya saya dan keluarga berjalan keluar daripada daerah Segamat menuju ke Muar nak hantar anak ke sekolah asrama penuh. Hujan renyai-renyai, saya tengok paras air sungai Segamat sudah melebihi paras bahaya. Tapi saya katakan pada isteri saya, yang saya ingat, okey ni tak ada banjir ni. Tahun lepas banjir, takkanlah tahun ni nak banjir juga. Ini untuk menyedapkan hati saya lah. Dan kemudian kami pergi teruskan perjalanan. Dalam perjalanan balik inilah saya tengok hujan semakin lebat. Tiba-tiba kawan saya telefon daripada jiran tetangga saya. Dia kata, Prof, balik cepat Prof, air dah naik ni. Kereta Prof ni macam mana? Ya Allah, subhanallah. Saya kata saya cuba nak balik, tapi dalam perjalanan itu terhalang, dah tak boleh nak pergi. Jadi saya memikirkan harta benda saya kat rumah. Kereta ada kat rumah, barang-barang ada kat rumah. Ya Allah, subhanallah, hati kita berdebar-debar. Benarlah yang Allah katakan, kita ni sangat risau dengan harta benda kita. Kita selalu sangat memikirkan harta benda yang ada. Takut kita akan ditimpa bencana seumpama itu. Dan apabila jalan sudah tidak boleh dilalui, saya tanya orang, telefon orang, mana jalan yang boleh pergi ke Bandar Segamat. Semuanya kata tak boleh. Saya cuba ke sana, cuba kat sini. Dan saya teringatlah, ya Allah subhanallah, pada hari akhir nanti, pada hari kiamat nanti, manusia akan berkeliaran lari ke sana, lari ke sini. Dia sudah tidak mempedulikan kaum keluarga dia. Orang-orang yang mengandung akan melepaskan anak-anaknya. Saya dapat bayangkan suasana seperti itu. Dan saya katakan pada kawan saya, ini mudah saja. Kata dia, tolong 3 perkara dia. Yang pertama, tolong alihkan jenazah. Yang kedua, tolong ambil dokumen-dokumen saya di atas meja. Yang ketiga, tolong masuk dalam bilik, ambil file yang pertama, drawer yang pertama, dan tolonglah jaga ini semua dokumen isteri saya. Rumah saya tidak berkunci, saya kata. Masya Allah, subhanallah. Tuan-tuan dan puan-puan, nak ringkaskan cerita, saya tak dapat masuk. Dan terpaksa bermalam di rumah saudara mara di luar daripada kawasan Segamat. Inilah ujian yang paling besar saya fikir. Dan saya tak dapat menyelamatkan harta benda saya. Dan kerana itulah kehilangan yang saya tanggung akibat bencana tersebut lebih RM100,000 tidak tertanggung pada masa saya, pada fikiran saya lah pada masa tersebut. Dan tuan-tuan dan puan-puan, bila sampai masanya, air sudah surut, saya ditelefon, kata, Prof, balik Prof, air dah turun. Dan cepat balik, nanti tanah liat, tanah-tanah yang kekotoran akan melekat pada rumah, menyebabkan kesukaran untuk membersihkan rumah. Saya balik. Perjalanan patut 3 jam menjadi 5 jam. Dan saya tengok di kiri kanan, ya Allah, kerosakannya cukup banyak. Apabila sampai di rumah, saya buka auto gate saya, tak dapat buka. Inilah bencana yang pertama yang saya dapat rasai. Baru 3 hari pakai, tuan-tuan, 1,500 burn begitu saja. Dan saya panjat, buka pintu yang tidak berkunci. Saya tengok, Masya Allah, subhanallah, kayu jati, sofa jati saya terlangkup ke sana, terlangkup ke sini. Sofa yang beratnya, yang hanya boleh diangkat oleh 2 orang, tidak ada di depan pintu. Yang adanya jauh ke dalam, ke dapur. Apa yang saya dapat bayangkan, tuan-tuan dan puan-puan, pada masa air tengah memuncak, bergulung-gulung suasananya di dalam rumah saya tersebut. Dan apabila melihat keadaan tersebut, saya keluar dan saya kata pada isteri saya, yang awak tak payah masuk, yang
rumah kita teruk dilanda banjir, nanti awak menangis tengok. Jadi saya kata, Masya Allah, Subhanallah, mari kita ambil wuduk, kita solat sunat 2 rakaat. Maka saya hampa kertas depan rumah, di anjung rumah, saya solat Allahu Akbar, dan sudah solat 2 rakaat. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya kata pada Allah, ya Allah, ya Tuanku, jangan kau uji aku dengan sesuatu yang tak dapat aku tanggung. Ya Allah, ya Tuanku, jika ada salah silapku, ya Allah, keampunkanlah daku, ya Allah. Pada ketika itu hati saya gundah gulana. Selesai saja saya berdoa, saya tengok isteri saya, kami senyum. Ada satu perkara yang saya pelajari. Bila kita bercerita dengan Allah SWT, kita minta ampun dengan Allah, kita minta Allah menyelesaikan masalah kita. Dia tidak selesaikan dengan cara, ya Allah, rumah kita jadi bersih, tidak, barang-barang semua jadi okey, tidak. Tetapi dia bagi kelapangan masa. Inilah perkara pertama yang saya pelajari daripada apa yang telah saya tempuh melalui pengalaman banjir besar di Segamat. Rumah saya sampai di paras dada. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, dalam masa yang singkat, ramailah orang yang datang memberi bantuan. Ya Allah, Subhanallah, tolong datang bersih dan sebagainya. Pada hari itu, hari Jumaat, masih lagi saya ingat. Dan apabila sampai pukul 12.45, pukul 1 begitu, bunyi azan, saya pun beritahu kepada mereka yang hadir. Saya kata, saya ingat azan dah bunyi tu, jom kita berhenti, kita pergi ke masjid, kita solat. Masing-masing buat tak tahu je anak-anak muda ni. Ya Allah, Subhanallah. Saya pun apa nak buat, ambil wuduk, pakai baju yang paling bersih yang boleh saya pakai, dan terus ke masjid. Dalam perjalanan itulah saya berfikir, siapakah yang sebenarnya diuji? Saya yang kena banjir, ataupun mereka yang tidak kena banjir yang datang menolong saya? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, Allahu Akbar, kita sambung cerita ini dalam konteks supaya kita ni dapat sekurang-kurangnya dapat menilai dalam konteks perjalanan kehidupan ini bagaimana sebenarnya untuk kita menghadapi ujian. Kita jumpa sekejap lagi.